Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan berita pada hari ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum itu saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah subscribe channel ini. Bagi yang belum, saya mohon bantuan daripada anda untuk tekanlah butang subscribe, like dan share. Untuk video kali ini jangan skip kerana ada rahsia Mahathir yang saya ingin bongkarkan kepada anda, yang pasti anda terkejut tengah belum pernah tahu. Terutamanya bagi mereka anak-anak muda yang baru lahir pada tahun 2000-an, anda tidak tahu perkara ini. Mari saya ceritakan. Baru-baru ini, sebelum itu, Tun Mahathir baru-baru ini duk hentam Anwar Ibrahim tentang dia tak yakin dengan Anwar Ibrahim. Kemudian dia berilah naratif, dia berilah penerangan kenapa dia tak yakin dengan dengan Anwar Ibrahim. Lepas itu, tuan-tuan dan puan-puan, beberapa jam yang lalu saya telah menerima satu email, satu WhatsApp daripada seorang viewer. Dia tanya sesuatu kepada saya yang saya tak mampu jawab, tapi akhirnya saya buat sedikit research, saya buat kajian, membaca berita yang lalu, saya baca di Google, saya baca dokumen-dokumen, dan akhirnya saya terkejut dengan soalan itu. Yaitu soalannya ialah, dia kata, kenapa Tun Mahathir sibuk untuk mempersoalkan Anwar Ibrahim? Yang sepatutnya Tun Mahathir lakukan adalah dia perlu perjelaskan di mana hilangnya 207 bilion. Dia patut perjelaskan di mana hilangnya 207 bilion pampasan daripada kerajaan negara Jepun yang telah diserahkan kepada negara Malaysia untuk pampasan buruh paksa pada tahun 90-an yang lalu. Ini yang Tun Mahathir kena jawab. Di mana 207 bilion wang pampasan dari kerajaan Jepun yang sepatutnya seelok-eloknya diserahkan kepada mangsa-mangsa ataupun waris-waris buruh paksa di Malaysia. Wang itu di mana? Pembongkaran daripada pihak kedutaan Jepun ini amat-amat pasti membingungkan kepala Tun Mahathir Mohamad. Saya terima ini sebagai satu yang perlu dijawab oleh Tun Mahathir. Banyak artikel, banyak berita yang saya baca, ada juga penafian dan sebagainya, anda boleh cari di Google sahaja. Boleh type saja pampasan Jepun kepada Malaysia. Jepun bayar pampasan kepada Malaysia. Apa saja kamu boleh type, yang penting kamu type Jepun dan pampasan. Kamu akan jumpa ada 207 bilion. Salah satu berita yang saya petik ini daripada wartawan rasmi Laman Reformasi. Okey, dia punya tajuk, kerajaan Jepun sahkan bayar duit pampasan buruh paksa. Yang ini tuan-tuan dan puan-puan, saya bacakan saja. Kedutaan Jepun di Malaysia mengesahkan kerajaan negara itu telah menyerahkan sejumlah wang pampasan kepada kerajaan Malaysia untuk diserahkan kepada buruh paksa pembinaan landasan kereta api Thailand Mai Myanmar. Setiausaha kedua kedutaan Jepun ke Malaysia, Takaharu Suegami, ketika mengesahkan penyerahan wang itu berkata, berdasarkan maklumat yang dikaji, kami dapati wang tersebut diserahkan sekitar tahun 1990-an. Kami akan merujuk kepada Tokyo selepas ini untuk maklumat lanjut, kata beliau.
Ketika ditanya siapa penerima pampasan ini, pegawai kedutaan Jepun itu berkata, kami tidak tahu macam mana kerajaan Malaysia mengagihkan wang pampasan itu. Bagaimanapun, Takaharu berjanji akan merujuk balik dengan Tokyo berdasarkan dokumen yang diberikan. Sekretariat jejak mencari bekas buruh paksa dan waris landasan Maut Siam Burma yang diketuai oleh Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin mengunjungi kedutaan Jepun di Kuala Lumpur bagi mendapatkan maklumat lebih mendalam tentang pampasan itu. Turut bersama dalam kunjungan itu ialah Naib Ketua Pemuda PAS Dr. Raja Iskandar Al-His, Ketua Operasi Jejak Safarizal Saleh, Penolong Pengerusi Persatuan Kebajikan Bekas dan Warisan Binaan Landasan Kereta Api Siam Burma 1942 sehingga 1946 dan beberapa orang lagi wakil jejak dari jejak. Dalam sidang Dewan Rakyat sebelum ini, Nizar mendakwa kerajaan Jepun telah membayar sebanyak 207 bilion kepada kerajaan Malaysia sebagai pampasan kepada buruh paksa pembinaan kereta api itu. Namun sehingga kini tidak ada sebarang wang diberikan kepada oleh kerajaan Malaysia kepada mangsa atau waris mereka. Walaupun begitu, tuan-tuan dan puan-puan, ada juga satu penafian. Ada juga satu penafian yang telah dibuat. Tetapi yang tadi saya bacakan itu, artikel yang saya bacakan sebentar tadi itu, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, artikel yang saya bacakan tadi itu dikeluarkan pada bulan September tahun 2000, maafkan saya cek semula, yang itu telah dikeluarkan sebelum ataupun setelah satu penafian daripada yang telah dikeluarkan di emsta.com pada 15 Januari 2013 setelah benda tu dibocorkan di Dewan Rakyat, kemudian berlegar-legar di seluruh media sosial. Banyak sekali kedutaan Jepun tak pernah sahkan pampasan 207 bilion lah. Kemudian ada lagi Persatuan Buruh Paksa Jepun harap pampasan disalurkan kepada waris. Dan pada 15 Januari 2013, walaupun setelah saya baca semua itu, pada 15 Januari 2013, tiba-tiba ada satu pula penafian daripada Kementerian Kewangan yang diterbitkan di mstar.com.my. Dakwaan kerajaan Jepun bayar 207 bilion sebagai pampasan kepada buruh paksa adalah palsu. Menurut Kementerian Kewangan pada Selasa, iaitu pada waktu tersebut, pada tahun 2013, mendakwa kononnya kerajaan Malaysia telah menerima pampasan 207 bilion dari kerajaan Jepun sebagai pampasan kepada rakyat Malaysia yang menderita selepas terlibat sebagai buruh paksa dalam pembinaan kereta api Siam ke Burma semasa Perang Dunia Kedua adalah palsu. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan pada Selasa menjelaskan dakwaan itu dikatakan berpunca daripada satu memo yang dikeluarkan Kementerian bertarik 29 Mac 2011 adalah palsu, katanya. Okey. Memo tersebut telah dipalsukan dan satu laporan polis telah pun dibuat pada 26 September tahun lalu, katanya. Kes ini sedang disiasat oleh pihak polis. Penjelasan Kementerian Kewangan terpaksa dibuat selepas laman-laman blog pembangkang mendakwa wujudnya pembayaran 207 bilion dari Jepun tetapi wang tersebut kononnya telah dilesapkan. Akibat fitnah tersebut, kedutaan Jepun telah menulis surat kepada Kementerian Kewangan pada 9 Januari lepas untuk mendapatkan penjelasan disebabkan kerajaan Jepun tidak pernah membayar pampasan 207 bilion ini. Ini menunjukkan ada pihak yang tidak bertanggung jawab yang ingin memburuk-burukkan dan menjatuhkan imej dan kepercayaan rakyat kepada kerajaan dan Kementerian Kewangan, kata kenyataan itu diterbitkan semula di mstar.com. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, selepas itu, berita ini 15 Januari 2013, berita ini itu dakwaan kerajaan Jepun bayar 207 bilion sebagai pampasan kepada buruh paksa adalah palsu. Kemudian, sebelum itu, ini 15 Januari 2013, ingat. Ini penafian pada 15 Januari 2013.
Yang menghairankan, ada satu lagi berita terbaru bertarikh 27 Oktober 2021. 27 Oktober 2021, tajuknya Persatuan Buruh Paksa Jepun harap pempesan disalurkan kepada waris. Tadi di EMSTA telah pun dinafikan, tetapi terbaru Persatuan Buruh Paksa Jepun harap pampasan disalurkan kepada waris 27 Oktober 2021 selepas 8 tahun Kementerian Kewangan menafikan perkara itu pada 27 Oktober 2021. 8 tahun kemudian tiba-tiba ada satu berita Persatuan Buruh Paksa Jepun harap pampasan disalurkan kepada waris. Setelah dinafikan, tiba-tiba timbul mereka masih mendesak supaya wang pampasan itu disalurkan kepada waris. Ini yang membuat saya bingung. Kerana itu saya mohon Tun Mahathir tampil memberikan penjelasan, kerana dakwaan yang dinafikan oleh Kementerian Kewangan itu berlaku pada ketika Tun Mahathir jadi Perdana Menteri. Kerana itu dia perlu tampil untuk menjelaskan di mana 207 bilion itu. Pertama, kedua, dengan apa diguna dengan 207 bilion? Ketiga, betulkah Malaysia pernah terima 207 bilion itu atau tidak pernah terima? Kalau tidak pernah terima, kenapa Persatuan Buruh Paksa Jepun masih berharap pampasan itu disalurkan kepada waris-waris? Saya bacakan yang bertarikh 27 Oktober 2021, baru tahun lepas. Persatuan Buruh Paksa Jepun Kelantan berharap pampasan yang dijanjikan kerajaan akan ditunaikan. Menurut penaung persatuan Datu Sahul Ahmid Abdul Rahim, bayaran pampasan seperti yang dijanjikan tergendala disebabkan berlaku perubahan di peringkat kerajaan. Beliau memaklumkan sebelum ini, bekas timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar telah berjanji mengemukakan isu pampasan ke mesyuarat jemaah menteri. Kita tetap berusaha untuk ahli-ahli mendapat pampasan, katanya, yang difahamkan kerajaan telah menerima pampasan tersebut sebanyak 207 bilion daripada kerajaan Jepun, tetapi malangnya pampasan tidak diserahkan lagi kepada waris-waris mereka. Katanya, kita masih berusaha melalui kerajaan yang ada hari ini supaya lihat semula dan kaji semula, kerana waris ini perlukan pampasan, dan kalau benar kerajaan Jepun sudah bayar, sepatutnya sudah lama diserahkan, katanya. Persatuan Buruh Paksa mempunyai lebih 300 ahli waris buruh binaan landasan kereta api maut di Burma pada tahun 1942. Berdasarkan pencarian dan sumber waris, lebih 30,000 rakyat Malaysia dikerah menjadi buruh paksa sewaktu penaklukan Jepun di Tanah Melayu. Namun, kebanyakan waris atau ahli keluarga sebagian buruh paksa itu gagal dikesan. Pada masa ini, masih terdapat bekas buruh binaan yang masih hidup namun berada dalam keadaan yang uzur. Menurut Sahul, pihaknya ada mengutuskan surat kepada Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berhubung tuntutan berkenaan. Sepanjang penubuhan Persatuan Buruh Paksa Jepun, sudah 6 kali pihaknya membuat tuntutan kepada kerajaan sama ada melalui surat atau pertemuan. Tun Mahathir, sila perjelaskan betul atau tidak wang itu ada. Kalau tiada, perjelaskan. Kalau ada, perjelaskan. Kalau ada, mana wang 207 bilion itu sekarang? Dan tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, rupa-rupanya berita yang pertama saya bacakan sebentar tadi itu telah diterbitkan pada 11 September 2022. Maksudnya baru sahaja diterbitkan, iaitu kerajaan Jepun sahkan bayar duit pampasan buruh paksa. Itu diterbitkan di EMSTA, di wartawan rasmi Laman Reformasi. Wartawan rasmi Laman Reformasi punya website. Jadi apa-apapun, harap Tun Mahathir tampillah berikan penjelasan, kerana kamu Perdana Menteri pada ketika itu, sekiranya ia benar telah berlaku. Denyut Adi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.